agenda perdamaian di kalangan orang mukmin khususnya adalah agenda takwa. Allah mengingatkan kita di dalam surah Muhammad ayat 22 ayat 23. Fahal asaitum in tawallaitum an tufsidu fil ard wa tuqatti'u arhamakum. Adakah mungkin jika kamu diberikan peluang ataupun kuasa di atas muka bumi, kamu akan melakukan kerosakan di atas muka bumi dan kamu ingin melakukan kerja-kerja memutuskan silaturahim? Ulaika alladzina la'anahumullah fa'atammahu wa a'ma absarahum. Maka mereka itu yang membuat kerosakan di atas muka bumi, yang membawa agenda perpecahan, putus silaturahim di atas muka bumi. Orang itu orang yang dilaknat oleh Allah. Maka Allah pekakkan telinga mereka dan membutakan pandangan mereka. Kata Imam At-Tabari, tuli buta yang disebutkan oleh Allah dalam perintah ini jelas menunjukkan tentang buta mata dan buta telinga terhadap perintah Allah yang sangat terang, yaitu menjaga silaturahim sesama saudara muslim. Orang yang merupakan silaturahim, orang yang mengadakan perpecahan di kalangan umat adalah orang yang tuli dan peka daripada perintah Tuhan yang sangat terang dan jelas supaya umat ini bersatu padu. Serta yang rahmati Allah sekalian, di dalam ayat yang lain Allah berfirman, innal ladzina yuhibbuna an tashi'a al-fahishatu fil ladzina amanu lahum 'adzabun alim fid dunya wal akhirah wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun. Sesungguhnya orang yang suka untuk tersebarnya kerosakan di kalangan orang yang beriman, maka bagi mereka azab yang sangat pedih di dunia dan di akhirat. Allah Maha mengetahui dalam keadaan kamu sekalian tidak mengetahui. Tuan-tuan yang dirahmati Allah sekalian, hiduplah kita sebagai duta kedamaian, pembawa agama rahmat, berjiwa besar, penyantun. Walau dalam keadaan dunia sedang tegang dengan hubungan yang sudah hilang sifat rahmat dan hormat, orang muslim mukmin patut menjiwai akhlak Nabi sebagai seorang yang sangat penyayang, bukan pembenci, bukan pendendam, bukan pemutus silaturahim. Tuan-tuan yang rahmati Allah sekalian, jangan kita menjadi orang yang sangat melampau. Allah Subhanahu Nabi sallallahu alaihi wasallam sebut halakal mutanaffi'un, halakal mutanaffi'un, halakal mutanaffi'un. Celakalah dan binasalah golongan-golongan pelampau, binasalah golongan-golongan pelampau, binasalah golongan-golongan pelampau yang sanggup menghalalkan darah sebahagian muslim, yang sanggup membawa fitnah ke atas golongan muslim. Golongan pelampau yang mengeluarkan muslim lain daripada daerah asal qiblat, yang hanya nak meletakkan dia saja sebagai ahli surga, orang lain sesat dan kufur. Tuan-tuan mukminin yang rahmati Allah, Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam peristiwa ketika Nabi sallallahu alaihi wasallam nak melontar Jamratul Aqabah, Nabi sallallahu alaihi wasallam pernah sebut, iyyakum wal ghulu fid din. Hendaklah kamu jauhi hulu di dalam beragama. Sesungguhnya yang telah membinasakan umat dulu ialah hulu di dalam agama. Hadirin yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala sekalian, kita hidup dalam keadaan dunia hari ini yang penuh dengan kepura-puraan. Kita hidup dalam dunia yang tidak jelas ujung pangkalnya. Maka di tengah-tengah ketegangan ini, ambillah jalan berlapang dada dalam perselisihan dan saling hormat-menghormati. Tuan-tuan, dalam isu-isu yang bersifat khilafiyah, memang dibenarkan oleh Allah untuk kita berselisih. Maka terimalah dengan lapang dada walaupun kita ada pendirian kita sendiri. Saya kata 5 tambah 5, 10. Tuan kata 5, 4 tambah 6, 10. Orang lain sebut 14 tolak 4, 10. Semuanya betul, natijahnya satu. Cuma angka yang kita sebut, keadaan kita duduk berbeza, namun sebenarnya tujuan yang kita sebut dan natijahnya sebenarnya hanya sama. Cuma jalan yang mungkin berbeza.
Tuan-tuan, idza khalaftuka la ya'ni annani 'ala khata' atau annaka 'ala khata'. Bila berlaku saja isu-isu yang berselisih pandangan, itu tidak menunjukkan saya salah ataupun tuan salah. Bila berlaku perselisihan, tidak menunjukkan saya betul ataupun tuan yang betul. Boleh jadi cara pandang kita saja yang berbeza pada kedudukan kita yang berbeza. Dalam cara ini yang dituntut adalah saling hormat menghormati. Tapi kita kena ingat yang wajib itu adalah persaudaraan. Persaudaraan di dalam agama itu adalah kewajiban. Tuan-tuan, kebanyakan masalah kita dalam isu-isu khilaf, isu-isu perselisihan ini sebenarnya timbul daripada dua perkara. Imma maksud lam yufham. Boleh jadi apa yang dia maksudkan kita tidak faham, ataupun mafhum lam yufham, ataupun kita faham apa yang dia tidak pernah maksudkan. Yang kata salah faham itu biasanya berlaku itu. Maksud lam yufham, yang dia maksudkan kita tidak faham, ataupun apa yang kita faham benda yang dia tidak maksudkan. Dia tak kata pun, tapi kita yang faham daripada cakap dia apa yang dia tidak pernah maksudkan. Tuan-tuan yang dirahmati Allah Subhanahu wa ta'ala, hal ini sering berlaku. Hatta kadang-kadang kita hatta kadang-kadang dalam perselisihan mazhab juga berlaku hal-hal yang seperti ini. Kita bercakap atas kaedah mazhab Syafi'i, tapi kita tidak pernah mengungkap dan belajar mazhab Syafi'i. Kita faham kalam itu atas pandangan kita. Kita tidak pernah membaca kitab Maliki, mazhab Hanafi, dan kita mengungkap kalam itu atas faham kita, bukan atas faham mazhab itu. Hadirin sekalian, perselisihan akan terus berlaku. Apa yang paling penting ialah saling hormat menghormati dan cuba faham hal ini. Lebih-lebih lagi kita hidup di zaman media sosial yang tidak ada sempadan, yang payah untuk kita memahami sesuatu dengan cepat. Teks yang tanpa suara, video yang kadang-kadang kita tidak faham latar belakang ceritanya, mesej yang tidak ada intonasi, sering menyebabkan salah faham dan dia akan menjadikan hubungan semakin jauh melebar. Tuan-tuan yang dirahmati Allah sekalian, dan kita sangat bimbang kadang-kadang hanya dengan sekeping gambar yang di-share itu telah menyebabkan suatu bentuk keriuhan luar biasa di dalam momen terhadap suatu benda yang belum jelas. Berbagai tafsiran dan ulasan dengan cepat dilontarkan. Ittaqillah, bertakwalah kepada Allah. Bertakwalah kepada Allah, jangan berandaian benda yang kita belum tentu. Di zaman fitnah ini, Nabi SAW ingatkan kita, al-qa'imu fiha khairun min al-qa'im. Orang yang duduk lebih lambat daripada orang yang berdiri untuk mendapatkan fitnah adalah lebih baik. Wal-qa'imu fiha khairun min al-mashi. Orang yang dah berdiri lebih baik daripada orang yang dah berjalan. Wal-mashi fiha khairun min al-sa'i. Orang yang dah berjalan pun kiranya lebih baik daripada orang yang berlari nak terlibat dengan fitnah. Tuan-tuan hadirin yang dirahmati Allah sekalian, dalam hal ini atas tanggungjawab menjaga hubungan persaudaraan untuk kita terus membibitkan rasa cinta dan sayang terhadap umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Cubalah mengambil jalan ini, dua jalan, yaitu minta tafsir, minta penjelasan terhadap satu-satu maksud yang dilontarkan. Walaupun dengar pelik, walaupun dengar ini sudah salah, dapatkan tafsiran daripada dia. Betulkan itu yang dia maksudkan. Allah SWT ajak kita, fatabayyanu an tusibu qauman bi jahalatin fatusbihu ala ma fa'altum nadimin. Sedikit dulu, jangan sampai kamu menghukum satu kaum dalam keadaan kejahilan. Kamu akan menyesal. Kamu akan menyesal. Yang kedua, tanggungjawab kita dengan muslim yang lain, siapapun dia, hatta kadang-kadang boleh jadi dia adalah musuh kita, kerana dari kelompok yang berbeza. Allah ajak kita dengan tidak berlaku adil. Maka oleh kerana itu dengan siapapun, ada ruanglah dalam diri kita untuk berbaik sangka dengannya. Allah Subhanahu wa ta'ala ajak kepada kita, ya ayyuhallazina amanu ijtanibu
kathiran minadh-dhann, wahai orang yang beriman, jauhilah daripada zan, sangka-sangka. Inna ba'dadh-dhanni ismun, kerana kebanyakan bahagian besar daripada sangka-sangka itu semua dosa. Oleh kerana itu tuan-tuan yang dirahmati Allah, ketahuilah bahawa permusuhan dan kebencian di kalangan umat Muhammad itu adalah agenda syaitan dan iblis. Allah sebut di dalam Quran, innama yuridu syaitan an yuqi'a bainakumul adawata wal baghdha, sesungguhnya syaitan menginginkan di kalangan kamu ada kebencian dan permusuhan. Maka apa saja yang orang lakukan kepada dia, kita ambil jalan dan sikap yang betul. Kalau orang nak khianat ucapan kita tidak akan khianat ucapan orang. Kalau orang nak memutuskan silaturahim dengan kita berusaha menghubungkan silaturahim dengan orang. Tuan-tuan yang dirahmati Allah sekalian, hidup di atas muka bumi ini tak lama. Kita umat Nabi Muhammad, kita saling suka dan kita saling sayang kerana kita saling memerlukan. Hari ini kita duduk bersama di dalam masjid ini, kita salat bersama. Esok lusa, sebahagian daripada kita akan disalatkan. Dan mungkin lusa atau tulan, orang pula akan disalatkan kita. Tuan-tuan, apa makna kita bergaduh dan berpecah? Apa makna untuk kita saling sampai memutuskan silaturahim? Dunia ini janganlah kita jadikan medan pergaduhan yang tidak berkesudahan, permusuhan yang tidak habis-habis. Karena hakikatnya semua yang ada di atas dunia ini, kullu man 'alaiha fan, tiap-tiap yang berada di atas muka bumi ini semuanya akan binasa dan mati. Sedangkan akhiratnya Allah sebut khalidina fiha hasunat mustaqarran wa muqama, kekal di akhirat itu. Siapa-siapa yang dapat syurga, maka itulah tempat kembali, tempat duduk, tempat kekal dia yang terbaik. Moga-moga Allah jadikan kita umat Nabi Muhammad yang akan mendapat nikmat untuk hidup bersama di dalam syurga Allah Subhanahu wa taala dengan iman dan kasih sayang kita. Tuan-tuan, hiduplah di dunia ini dengan aman. Jadikanlah kita orang yang baik untuk semua orang. Bila kita mati, yang tinggal sudah pasti hanya nama kita. Kalau hidup kita baik, nama kita akan terus kekal pada sebutan dan doa orang. Tapi waktu hidup, kalau kita jahat dengan orang, kita bermusuhan dengan orang, sebenarnya kita telah mati sebelum daripada mati menyambut kita. Faman 'aba wa aslaha, siapa yang mengambil jalan memberi maaf, kemudian memperbaiki hubungannya, fa'ajruhu 'ala Allah, pasti Allah akan memberi pahala kepadanya. Innahu la yuhibbul zalimin, sesungguhnya Allah sangat tidak suka kepada orang yang melakukan kezaliman.